hello uh, hello selamat kembali ke channel Akarya Mikod. Okey, jadi untuk kali ini aku nak buat sedikit perkongsian iaitu aku nak kongsi, ke okay, aku nak sharekan kepada korang tiga IDE ataupun code editor yang mana kita boleh gunakan dia untuk uh, melaksanakan projek GUI, okey, projek GUI dalam Java. Okey, kenapa tiba-tiba aku bincang berkaitan Java pula ni kan? Uh, sebenarnya aku dapat satu assignment di mana assignment ini memerlukan aku uh, melakukan projek berkaitan GUI dalam Java lah. Okey, jadi aku rasa adalah lebih baik untuk aku kongsikan kepada korang okey IDE ataupun code editor yang mana aku tahu yang mana aku pernah pakai okey uh, untuk memudahkan kerja-kerja uh, GUI ni okey untuk uh, memudahkan kawan-kawan uh, aku di luar sana untuk uh, melaksanakan projek GUI dalam Java ni. Okey. Uh, so yang pertama sekali aku nak share iaitu NetBeans. Okey. Apa NetBeans ini? Okey yang yang buat masa sekarang ni latest version dia adalah uh, 13 lah. So um, link kepada website ini. Okey sebelah aku lupa lah. Link untuk website-website website yang aku share ni aku akan masukkan dalam description sana. Korang boleh check. So back to the topic uh, dalam website ni korang just tekan pada download Okey, dan seterusnya korang perlu uh, pilih installer yang menepati uh, korang punya OS Okey, kalau korang pakai Linux ni, ni installer dia kalau pakai macOS kat bawah ni okey. kalau untuk aku aku akan uh, download Windows lah Okey, sebenarnya aku dah siap download dan aku dah siap install untuk uh, menjimatkan masa lah So uh, kita buka NetBeans ni untuk tengok overview okay, Macam mana rupa uh, IDE ni Okay um, secara jujurnya lah aku tak suka NetBeans Okay takde uh, tak adalah benci tapi memang tak suka NetBeans ni sebab dia agak lambat Dia agak perlahan dan tak tahu kenapa mungkin laptop aku ni masalah Tapi dia macam Uh, dia tak nice lah, dia tak berapa baik dengan aku punya laptop ni Okay, um, ini adalah NetBeans Okay, kita ada start page ni so kita boleh pangkah je So, uh, sini dah ada satu uh, projek Okay, aku test NetBeans ni okay ke tak Untuk aku buat video ni lah Okay, um, yang pertama sekali okay, Apa yang kita nak adalah kita akan pergi ke bahagian atas kiri Ok iaitu Ok nampak kotak kuning yang ada uh, Simbol tambah dekat atas ni Ok ataupun kita boleh pergi ke file Dan new project nampak Logo logo dia dengan bawah ni sama je kan Ok new project Sekarang ni kita ada tiga pilihan Sama ada kita nak Guna ok java which may burn Dan kita akan pilih java application Ataupun gradle Java application ataupun end Java application. Tapi aku punya nasihat adalah lebih baik korang pilih Java which any Okay. Dan Java application. Kita select yang itu dan tekan next. Sekarang kita akan bagi nama kepada projek kita. Jadi aku nak bagi nama GUI Tutorial 02. Okey dan di sini ini adalah optional terpulang kepada korang sama ada korang nak create main class ataupun tidak. Tapi untuk aku aku tak nak create main class dan finish. Okey bagi masa untuk dia create kita punya project structure. Okey sekarang ni kita ada. So kalau korang perhatikan di panel bahagian kiri. Okey di panel kiri bahagian atas iaitu pada project explorer kita. Okey kita ada satu. Aa, file baru, projek baru nampak ni GUI tutorial 02 Okey, so kita akan pergi dekat GUI Tutorial 02. Kita tekan nak panah kelabu di bahagian kiri benda ni. Dan kita akan pergi ke source package. Okey. Sekarang ni kita akan right click source package kita ni. Okey, right click ke atas source package kita. New dan kita akan create new Java package. So untuk Java package ni aku nak letak dia GUI Tutorial 02. Okey, finish untuk nama jawa, aa, nama package kita ni lah dan di atas package yang kita baru create ni yang mana aku salah eja so kita pergi refactor rename dan kita eja betul-betul tutorial manarih okey tutorial 02 di okay. refactor okey so kita right click kat atas package kita ni dan kita akan ke new dan kita akan pilih J-Frame Form. Okey. Left click kat atas itu dan kita bagilah nama kelas kita ni. Kita, hmm, aku nak bagi nama main frame. Okey, frame utama. Main frame. Uh, Okey, finish. Alright, kalau korang lihat di tengah-tengah skrin ini, okay, di, di panel utama di tengah ini, so kita dah ada satu frame kita lah petak kosong ni. So kalau kita perhatikan di panel bahagian kanan kita ada uh, macam nak sebut ni. Palet. Palet. Okay kita ada palet. Dan kita boleh drag and drop elemen uh, untuk penuhi kita punya ruangan frame ni lah. So uh, aku nak pilih label. Okay. Drag. Dropkan di sini. Double click dan aku tulis sini. Uh, contoh label. Okay dan perhatikan bahagian kanan juga tapi sekarang kita tengok uh, pada bahagian uh, section bawah dia iaitu dekat bahagian properties ni okey so dekat bahagian properties ni uh, kita boleh uh, adjust lah kita punya label tadi jadi um mana contoh yang kita nampak okey font okey font kita nak pilih impact font size 48 okey okey nampak sekarang ni label kita dah pun uh, berubah Okey, now katakan korang nak tambah logik uh, coding, okey, atau apa nak panggil processor kepada korang punya frame ni, korang akan pergi ke main frame, main kat tengah ni, bahagian atas dia ni, dan di kiri sini kita ada tiga tab, okey, uh, iaitu tiga tab view, iaitu history, design dengan source. Kita nak pergi ke source view, okey, kita left klikkan source view kita ini, dan di sini uh, kita boleh tambah kita punya coding. Okay. Untuk mainframe .java kita ni lah Alright So macam mana kita nak run kan benda ni Senang je Okay Katakan kita dah siap tambah label apa semua ni Kita pergi ke bahagian atas Okay nampak eh Bahagian atas ni kita ada uh, Panah uh, Segitiga hijau ni Iaitu Kalau kita hover kat sini Run project So kita just left click kat atas benda ni dan uh, untuk pertama buat pertama kali kita run projek ni dia akan tanyalah. Okey, dia kata sini GUI tutorial 02 does not have a main class set. Select the main class. Jadi kita akan select a uh, main frame kita tadi dan kita tekan okey. Okay sekarang kita bagi masuk untuk dia build kita punya application. Okey, nampak dekat bawah ni dia ada biru kiri kanan kiri kanan ni Joget. Okey, sekarang ni nampak kita dah ada kita punya application dekat sini Pangkah okay. Ini adalah overview untuk NetBeans Next kita akan Tengok IDE yang kedua okay, Iaitu Eclipse Alright Eclipse ni uh, Agak menarik okay, Dia ada functionality yang sama uh, Dengan NetBeans cuma kena set up sedikit So, bila kita masuk website uh, Eclipse ni just tekan button download dekat atas ini dan kita boleh uh, download ah uh, kat sini tekan benda ni. Okey. Macam biasa aku dah siap install dah pun Eclipse ni untuk jimatkan masa. So kita try runkan Eclipse. Okey dekat uh, sini dia ada keluar satu mesej. Dia kata incompatible JVM version 1.8.bla bla bla of the JVM is not suitable for this product version 11 or greater is required. Okey, kalau kita ada masalah macam ni, pertama sekali kita akan buka command prompt iaitu kita tekan uh, button Windows R, okey, Windows R type cmd enter. So, kita nak check Java version. Okey, um kalau kita tengok sini, kita punya Java ni 17.0 dah uh, sepatutnya dah Uh, memenuhi syarat lah tapi dia still keluar error macam tadi so kita just uh, right click kita punya uh, apa ni Eclipse kita ni right click ok uh, open file location so kita nak tengok Eclipse.ini ni ok configuration setting dia so double click kan benda ni dan apa yang kita nak buat adalah kita nak cari VMARGS ni okay. dekat atas je ni kita akan tambah dash vm ok dash vm then kita nak ok letakkan kita punya uh, location file java kita ni ok so kalau saya buka dekat sini so saya punya java tadi location saya dekat program file java so jdk 17 bin ok kita nak copy address ini ok iaitu jdk ke bin ni copy address ini pastekan dekat sini dan kita tambah kat belakang dia okey a uh, back java w.exe dan control save tu boleh tutup ini pun boleh tutup dan up. kita try runkan semula kita punya eclipse okey sepatutnya tak ada masalah dia dah boleh run uh, seperti biasa okey so mm um, kita bagi masa untuk dia key in kejap okey nampak kita dah tak ada error macam tadi ok sekarang kita dah berjaya buka Eclipse jadi ok kalau kita tengok sini kosong tak ada apa-apa tapi tak mengapa so sebelum kita buat apa-apa kita akan pergi dekat tab dekat atas ni okay, sebelah Windows ini dia ada help okay, kita tekan uh, tab help itu kita akan pergi ke Eclipse marketplace ok kita akan pergi ke Eclipse marketplace. Okey. Okey, bila kita dah buka Eclipse marketplace ini, okey dekat a uh, bahagian search dekat find ni uh, sebenarnya marketplace ni belum initialize. Okey. Uh, dekat find ni kita nak search window builder. Enter. Tu so, bagi masa untuk dia cari. Okey, sekarang ni kalau kita lihat di sini kita ada dua version. Satu dekat bahagian belakang dia ada tulis pre dan satu lagi okey Window Builder 1.9.8. So, nasihat saya ialah kita install yang tak ada pre dekat belakang iaitu yang atas ni Window Builder 1.9.8. so kita tekan install. Bagi masa untuk dia uh, install. Okay, uh, maybe saya akan pause dulu. Oh, okay tak. Baru nak pause. Okay, dia kata apa ni? Please confirm to continue with installation. So, kita just tekan continue. Okay. Calculating the requirement. Okay. Okay, saya pause dululah. Bila dah siap, kita akan kembali semula. Okay, nampak gayanya dia dah siap Uh, buat kerja-kerja dia tadi Sekarang ni dia nak kita punya uh, User agreement So nasihat saya untuk korang baca lah uh, Agreement ni Okay nampak ni dia ada dua agreement dekat sini So just select Accept terms Okay just select dua-dua Okay nice dan tekan finish Okay so dekat bawah ni nampak Dia masih ada lagi uh, installing software Baru 4% so So uh, kita akan skip lah ke aa, kita akan tunggu sampai dia siap nanti kita akan aa, sambung semula ok nampak gayanya kita punya Eclipse ni dah siap dia installing software tadi um, jadi kita kena restart lah so just tekan restart now ok bagi masa dia refresh refreshkan balik uh, Hmm, lambatnya. Okay, kita bagi masa untuk dia load dulu. Jadi saya pauskan dulu kejap recording ni. Nanti kita sambung balik. Oh, okay. Nampak gayanya kita punya Eclipse ni dah siap uh, loading. So, dia keluar benda macam ni but it's okay sekarang ni apa kita nak pergi adalah kita akan tekan uh, pangkah dekat sebelah welcome ni okay alright kita dah kembali ke uh, interface yang kita kenal tadi now apa yang kita nak buat adalah kita akan uh, tekan create a java project okay ataupun kita boleh pergi dekat uh, file ni lah okay new dan kita akan tekan uh, java project So, project name uh, GUI tutorial tutorial ah lah. Hmm. So, default location dia letak mana ni? Okey, okey, tak apa. Memang saya nak dekat situ. Ah, uh, okey. Tak ada masalah, tekan finish. Okay, bagi masa untuk dia build kita punya projek. Nama dia kata apa sini? Okay, okay. Saya punya naming tak betul. Dia kata apa? By uh, module. So, GUI tutorial 01. Ambil dia. Generate comment. kita. Okay, tak lah comment tu. Create. Okey, kita dah ada kita punya a uh, projek. Oh, saya lupa nak antik modul info Java ni. Okey, tapi tak apa. Ni tak ada masalah. Saya just padam je benda ni. Ah, uh, delete. Weh. Delete. Uh, okay. So dalam source folder kita ni, src kita ni, kita right click dia, new, kita akan create new package. Ah uh, kita letak nama GUI tu, hmm, GUI tutorial 01. Ah uh, okay, ni saya lupa nak, uh, kita uncheck benda ni. penting kot. Okay, So kita ada package kita sini okay. Right click package kita new Dan kita nak Pilih ni Others Okay Pilih yang ini Dan kita akan pergi ke bawah ni Iaitu window, window builder Okay dan kita akan pilih uh, Swing Okay kita buka folder swing ini Dan kita akan pilih application window Next So uh, name kita letak app finish. So bagi masa untuk dia set up, okay. So kita ada application window kita boleh pergi ke design. Okay. Uh, bagi masa untuk dia set up. Okay orang sekarang ni kita uh, boleh kecilkan kita punya apa uh, explorer kat sebelah tu so sekarang ni kita ada uh, layout yang seperti ini misalkan sikit sebab saya tak nampak ok so uh, sekarang ni kita boleh drag and drop so contoh kat sini saya nak je label uh, double click lah kalau yang malas nak keluar Okay, so uh, ni sebab dia pakai uh, Apa tu? Layout manager Yang tadi kita tak ada layout manager Okay, tak apa So, kita nak select kita punya label ini Dan kita akan pergi dekat properties Dan kita nak tukar dia punya text kepada Contoh label Okay, so Ni dah tukarlah uh, Ni boleh tak saya tukar layout properties dia kepada benda lain Uh, frame seperti sini dekat sini okey layout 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 Eh, uh, ok saya tak jumpa tak apalah so nak runkan dia kita just tekan nampak dekat atas ni kita still lagi ada simbol yang kita tahu lah yang ada segi tiga ni so run kita klikkan dia select resource to save ok kita uh, ambil default dia dan tekan ok Okay, ni apa kita? Hmm, okay. Disebabkan dia pakai layout manager, um, patut tukar kepada ada freeboard lah. Okay, uh, ini Eclipse. Now, uh, hmm, ah okay, safe. Now kita nak tengok uh, IDE atau code editor yang ketiga iaitu um, apa iaitu visual studio code ok so uh, download button dekat sini just tekan ataupun tekan download for window ok sekarang kita boleh pilih ikut operating system kita ok window bila kita dah siap install hmm, ni ok siap install vs code kita run kat dia So, untuk VS Code ni, ini uh, favorite saya lah. Saya selalu guna VS Code. Okay. Uh, so, dalam VS Code ni, apa yang kita nak buat ialah kita akan pergi dekat yang petak-petak ni. Kita akan search Java. Hmm, kenapa ni? Oh, tak. Bagi dia uh, start up dulu. Okay. Kita search for Java. Dan kita akan select language support for Java by Red Hat ni. Dan uh, kalau nampak sini saya dah install dia. So korang install lah ini. Um, rasanya dia ada package. Mana eh project manager. Bukan. Ah ni extension pack for Java ni. So uh, select yang ini. Install yang ini dan dia akan install lah. Um, extension extension yang kita perlu. Lepas tu yang kedua, package yang kedua. Hmm, rasanya satu package je kot saya install ni. Ah, uh, extension ni je. Tak ingat dah lama kan. Okay, ah, uh, install yang ini. Bila dah siap, korang boleh uh, pergi ke file. Uh, ataupun korang boleh tekan uh, Ctrl Shift P Okey, tekan Control Shift P. Lepas tu korang cari Java. Uh, lepas tu tekan Java, create Java project. Okey, yang ini dia tak ada drag and drop. Uh, sekarang ni saya nak pilih Nobiltus lah. Okey, ah uh, yang ini dia tak ada drag and drop. Kalau saya tunjuk contoh dekat sini, ini uh, piokok lah. Okey. Kalau nampak sini dia just pure code dia tak ada drag and drop macam NetBeans dengan Eclipse tadi. Okey. Ah uh, tapi advantage pure coding macam ni kita ada lebih banyak control lah jadi lebih bebas sebabnya uh, kita boleh customize sendiri coding kita tu. Okey kalau kita tengok Eclipse tadi awal-awal uh, dia dah setkan layout manager kepada frame tu. Kalau macam NetBeans dia tak setkan lagi. So kita boleh move kita punya item freely tapi untuk eclipse kita kena uh, tukar layout manager tu dulu baru kita boleh move kita punya element tu freely kalau tidak dia akan automatik susunkan kita uh, berdasarkan layout lay, layout manager yang dia tetapkan secara default tu okey nah uh, kalau macam dalam VS code ni pula um uh, apa yang menarik dalam VS code ni adalah uh, Sintet highlighting dan banyak extension-extension yang kita boleh pakai untuk batu kita Contohnya macam dia ada rainbow brackets ni okay. Dia ada tools untuk uh, generate uh, accessor okay, Kalau kita tekan ctrl shift p dan saya type java Okay, uh, letak saya hang. Kalau saya uh, tekan Java, kita tengok sini. Ada macam-macam sini. Okay, Uh, new java class new java enum apa semua uh, okey dan dia juga boleh kalau macam saya highlightkan benda ni okey saya right click hmm saya right click okey lepas tu kita pergi ke uh, mana ah, uh, ni generate getting setter dan dia boleh automatic generate java doc sekali lah So kalau saya tunjuk contoh macam ni nak runkan dia ni kita pergi dekat saya punya application ni okey run bagi masa untuk dia build dan eh uh, okey ni adalah contoh application yang uh, saya buat guna pure coding lah okey ha So, ini adalah tiga uh, IDE ataupun code editor yang mana saya rasa uh, membantu memudahkan kerja korang untuk build korang punya GUI dalam Java. Okay. Uh, harap membantu korang lah untuk memudahkan korang punya assignment. So, di sini sahaja daripada saya. Terima kasih kerana sudi menonton. Sekian. Terima kasih.